Hah? Itu doang San. Macam lagi terang. Tapi lagi terang. Coba kita tengok pakai handphone tu. Bismillah. Bismillah. Dah start tak? Masjid Bandar Rendang semalam ya. Tulisan Jawi tu. Bismillah. Okay, dah online. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya kasih sekalian, pertama sekali saya para pendengar yang dikasihi sekalian, saya mohon maaf semalam atas sedikit masalah iaitu handphone bateri habis. Jadi tiba-tiba mati. Jadi insya-Allah taala kita akan mulakan tazkirah kita pada kali ini insya-Allah dalam tajuk yang sedikit berbeza. Insya-Allah taala hadirin semua, kita akan ambil sedikit tazkirah daripada solat tadabbur Al-Quran Al-Karim yang insya-Allah taala tajuknya adalah mengenali sifat-sifat hamba Allah Subhanahu wa taala yang dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran Al-Karim. Hadirin semua, bagi siapa yang ada mushaf Al-Quran di hadapan mereka atau di handphone mereka, boleh kita sama-sama buka daripada suratul Furqan. InsyaAllah ta'ala daripada suratul Furqan kita akan melihat beberapa sifat dan karakter yang dicintai dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah menyebutkan di dalam surah tersebut, Allah ta'ala menyatakan wa ibadur rahman. Artinya hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat ar-Rahman. Jadi segala sifat dan karakter yang Allah ta'ala declare mereka itu sebagai hamba Allah, maka itu adalah suatu perkara yang penting untuk sama-sama kita lihat. Kerana hadirin semua, ramai di kalangan kita ataupun mungkin saya sendiri, kita merasa kita adalah hamba kepada Allah, betul? Tetapi adakah benar di sisi Allah kita adalah hambanya? Okey, adakah benar di sisi Allah kita dikira sebagai hambanya? Kita menganggap ya mungkin aku hamba Allah, tetapi adakah benar kita ini di sisi Allah dikira sebagai hambanya? Itulah persoalan yang perlu kita sama-sama hadam. Sebagai contoh, kita kata kita cakap kepada kawan kita, aku ni anak yang soleh. Tapi benarkah mak dan ayah kita menganggap kita seorang anak yang soleh? Jadi hadirin, begitulah perkara yang perlu sama-sama kita renungi. Mudah-mudahan dengan kita sama-sama melihat daripada suratul Furqan ini, kita semua dapat menelusuri dan mengaplikasikan sifat-sifat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, untuk sama-sama kita perbaiki diri kita dan kita berusaha ke arah menjadi di kalangan ibad ar-Rahman insya-Allah taala. Hadirin yang saya kasih sekalian, tuan-tuan boleh buka muka surat terakhir daripada surat Rahman. Saya masih mencari lagi surahnya ni di mana ni. Okey. Minta maaf, suratul Furqan. Daripada suratul Furqan. Allah Azza wa Jalla berfirman pada muka surat kedua terakhir daripada suratul Furqan. Muka surat kedua terakhir daripada suratul Furqan, iaitu pada ayat yang ke... tak jumpa lagi. Surah Furqan 365. Muka surat 365. Minta maaf tuan-tuan ya, ini hari ni agak terlambat sikit. 365. Baik. Tuan-tuan buka suratul Furqan daripada ayat yang ke-63. Ayat ke-63 daripada suratul Furqan, muka surat 365.
Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam Al-Quran. Hadirin semua, kita tengok sama-sama dan kita cuba tadabbur bersama. Mudah-mudahan saya dan kita semua diberikan kekuatan untuk jadi di kalangan sifat-sifat mereka ini. Allah Azza wa Jalla berfirman pada ayat ke-36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Artinya, wa ibadur rahman, dan hamba-hamba Allah yang maha pengasih itu, iaitu sifat hamba Allah yang Allah declare, dia ni hamba aku, aku bersifat ar-Rahman dan inilah hamba aku. Tuan-tuan, maknanya Quran sebutkan ibadur rahman dan sifat-sifat hamba Allah yang ar-Rahman itu apa sifatnya. Jadi tuan-tuan, Quran ini subhanallah, dia mengajarkan kepada kita sifat yang mesti kita ada untuk jadi hamba yang betul. Untuk jadi hamba yang betul. Bukan kita merasakan, aku buat macam ni, aku hamba betul lah. Tak. Mesti Quran lah yang menjadi timbangannya. Hadirin semua, saya akui dan kita semua yakini bahawa kita memiliki banyak ketaksiran dan kekurangan di dalam menjalani kehidupan sebagai hamba Allah. Sedangkan kita semua bergelumang daripada nikmat Allah Azza wa Jalla yang banyak. Tapi kita berusahalah tuan-tuan dengan mempelajari ayat ini. Mudah-mudahan kita semua dapat mempelajari ataupun dapat kita sama-sama melihat daripada sifat Allah, hamba Allah Subhanahu wa taala yang agung. Allah berfirman, wa ibadur rahman, dan sifat hamba Allah yang Rahman itu apa dia? Allazina yamshuna 'alal ardi hauna, iaitulah mereka-mereka yang berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan rendah hati, iaitu hina. Jadi sifat pertama daripada sifat hamba Allah Azza wa Jalla, apa dia? Iaitu memiliki sifat berjalan di atas muka bumi dalam keadaan rendah hati. Dengan bahasa yang sangat mudah tuan-tuan untuk kita fahami, artinya apa dia? Sifat hamba Allah Ta'ala yang pertama apa dia? Mereka yang bergerak di atas muka bumi ini dalam keadaan tidak ada sifat takabur ataupun sombong. Haunan artinya hina. Artinya apa? Dia jalan di atas muka bumi ini seperti dia merasakan dirinya seorang yang hina. Dengan itulah akan hasil ataupun datang daripada dalam dirinya itu sikap tawaduk, iaitu merendah diri. Hadirin yang saya kasih sekalian, artinya lawan daripada sifat hamba Allah ini yang tidak disukai Allah adalah sifat takabur. Begitu maknanya. Okey, kalaulah sifat haunan ataupun sifat merendah diri adalah sifat hamba Allah, maka sifat takabur adalah sifat yang menyalahi sifat hamba Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang saya kasih sekalian, sebelum kita pergi lebih jauh, perkara ini sangat penting tuan-tuan. Kenapa disebutkan begini? Kerana seorang hamba yang takabur ataupun sombong, apatah lagi sombongnya itu kepada Allah Azza wa Jalla, mereka itu tidak layak untuk digelar hamba. Tuan-tuan, kalau memiliki seorang orang gaji contohnya, ataupun kuli, ataupun khadam. Tetapi khadam itu bercakap dengan kita dengan penuh angkuh sekali. Adakah mungkin kita akan mengiktiraf ataupun kita akan menyukai hamba itu? Tak. Orang gaji itu, tak, kita bayar gaji dia, tapi dia bercakap dengan kita dengan penuh keangkuhan. Kita tidak akan suka. Hadirin semua, kita diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut mimma indafiq, daripada air yang terpancut. Dalam ayat yang lain mimma immahin, daripada air mani yang hina. Kamu daripada air mani yang sangat hina, yang kalau jatuh ke tanah ayam pun tak nak patuk. Kalau terkena kulit orang lain, orang pun basuh dan buang, geli dan jijik. Kemudian Allah Ta'ala hidupkan dan tumbuhkan kamu menjadi manusia, diberikan mata, telinga, akal, kamu boleh berusaha. Tiba-tiba kamu menyombongkan diri kamu kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sifat ini sangat tidak disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau hadirin semua memiliki satu kitab namanya Penawar Bagi Hati yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, hafizahullah ta'ala, rahimahullah ta'ala. Dalam kitabnya Penawar Bagi Hati, beliau membawakan satu hadis dalam bab sombong ini, hadis kursi daripada Allah Azza wa Jalla. Atau kama qala, Allah Ta'ala bersabda dan berfirman, Al-kibru ridai wal-'azamatu izari. Sesungguhnya kesombongan itu adalah pakaianku. Pakaian Allah. Maksudnya Allah je yang memiliki sifat sombong. Wal-'azamatu, merasa bangga atau merasa besar, adalah
juga pakaian daripada Allah. Izar ni dalam bahasa Arab pakaian bawah, tapi maha suci Allah daripada penyamaan dengan makhluk. Ini sebagai satu perlambangan untuk kita mudah faham terhadap sifat Allah Azza wa Jalla. Dan sesungguhnya kebesaran itu adalah pakaianku. Disebutkan dalam hadis, barang siapa yang mengambil satu daripada sifat ini, siapa yang ambil sifat yang hanya pada Allah, iaitu sombong, sifat bangga, yang patutnya bagi Allah saja, tapi dia ambil dan dipakaikan untuk dirinya, azabtuhu wala ubali, akan aku mengazabnya dan aku tak peduli mereka siapa. Jadi hadirin semua, di sinilah kita dapat memahami bahawa sifat pertama hamba Allah itu sifat rendah diri, tawadhu, sesama manusia. Ini pertama, sombong yang paling besar, sombong kepada Allah. Ini yang paling besar sekali. Okay? Ini yang paling besar sekali. Satu. Yang kedua adalah sombong sesama umat Islam atau sesama manusia. Ini sombong jenis yang kedua. Sombong, hadirin yang saya kasih sekalian, sombong kepada manusia ini dia datang dengan beberapa sebab. Kita tahu sebab, barulah kita boleh datangkan ubatnya. Sebabnya adalah kita selalu merasakan dan melihat diri kita memiliki kelebihan. Bila kita merasakan kita ada kelebihan, ilmu, kelebihan harta, kelebihan kecantikan, kelebihan kedudukan, kelebihan-kelebihan yang kita rasakan kitalah yang paling tinggi, maka akan mudah membawa kita untuk merendahkan orang lain. Sedangkan hadirin yang saya kasih sekalian, baginda Nabi SAW selalu mengingatkan kita, kata Nabi SAW, man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Barang siapa yang merendahkan dirinya kerana Allah, dia itu akan diangkat oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh itu hadirin semua, kita tidak perlu meninggikan diri kita dengan segala kelebihan yang Allah berikan kepada kita. Kalau kita berbangga dengan harta, ketahuilah Qarun lebih kaya daripada kita. Kalau kita berbangga dengan jawatan dan kedudukan, kita ketahuilah Fir'aun lebih tinggi kedudukan daripada kita. Kalau kita berbangga dengan kecantikan, ada orang yang lebih handsome, lebih cantik daripada kita. Kalau kita berbangga dengan nasab keturunan yang baik, Abu Jahal adalah nasab daripada keturunan ataupun saudara mara. Abu Lahab daripada saudara mara Nabi SAW. Jadi apa yang saya nak sebut hadirin semua, sifat pertama yang sangat Allah suka ada dalam diri seorang hamba apabila dia tunduk kepada Allah. Dia merendah diri kepada Allah dan merendah diri sesama manusia. Apatah lagi orang yang mereka rendahkan diri itu adalah sesama orang Islam, sesama orang yang beriman. Nabi sebut dalam satu hadis, yang tuan-tuan boleh jumpa hadis ini dalam kitab hadis 40 Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah kamu sesama manusia ini seperti orang yang bersaudara. Jangan sombong sama kamu. Kalau kita terlepas, kita istighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi hadirin semua, kita kembali kepada ayat kita. Sifat pertama hamba Allah yang Allah suka, Allah kasih, mereka yang berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan haunan, artinya dalam keadaan tunduk, dalam keadaan rendah diri, dalam keadaan tawadhu. Artinya lawan kepada sifat ini, sifat yang sangat tidak disukai Allah adalah sifat sombong. Tuan-tuan semua, satu perkara yang amat menakutkan kita, Nabi pernah sebut dalam sebuah hadis, kata Nabi SAW, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibr atau minal kibr. Tidak akan masuk ke dalam syurga orang yang di dalam hatinya ada sedikit daripada sikap sombong, angkuh, tidak akan masuk ke dalam syurga. Oleh itu hadirin yang saya kasihan, semoga Allah menyelamatkan kita daripada penyakit itu dan kita semua dikurniakan oleh Allah Azza wa Jalla akan tawaduk yang sebenar kepada Allah. Dan jalan untuk mendapatkan tawaduk yang pertama sekali adalah ketahuilah segala nikmat yang kita kecapi datang daripada Allah. Kalau tidak Allah berikan izin, kita tak akan dapat. Tuan-tuan, kita ada ilmu. Macam mana kita boleh ada ilmu? Sebab Allah berikan akal yang sehat. Kalau Allah Ta'ala takdirkan kita tak ada akal yang sehat, kita tak akan dapat ilmu. Kita dapat ada harta. Kenapa nak sombong dengan harta? Harta yang ada pada kita adalah dimudahkan oleh Allah. Allah bagi tubuh badan sehat, akal sehat, boleh berniaga, boleh bekerja. Dengan itu dapat harta. Kalau Allah mencabut nikmat ini, hilang kita daripada keluputan nikmat harta. Jadi mengapa seorang itu sombong dengan harta yang dia dapat pun dengan taufik daripada Allah Azza wa Jalla. Oleh itu hadirin yang saya kasih sekalian, perlu sama-sama kita perhalusi. Yang kedua, untuk mendapatkan tawaduk adalah duduk dengan orang yang tawaduk. Bercampur, bergelumang, bersuhbah. Dalam istilah ilmu tazkiyah dipanggil as-suhbah, iaitu bersuhbah dengan orang-orang yang memiliki sikap tawaduk. Itu sangat mudah untuk menjadikan kita tawaduk. Berbanding kita hanya membaca buku, tengok sukar.
Kerana sikap suhbah ini dia akan transfer dengan begitu mudah akan sifat orang yang baik itu ke dalam diri kita. Iaitu duduk bercampur, bergaul, berteman, bersahabat, makan sekali, berbual, bersembang dengan orang yang tawaduk akan menjadikan kita mudah mendapat tawaduk insya-Allah taala. Hadirin yang saya kasih sekalian, disebutkan dalam pepatah Arab mengatakan an-nafsu lis. An-nafsu lis. Jiwa manusia ini sifatnya mencuri. Mana mencuri? Kalau dia duduk dengan orang yang baik, dia akan curi sifat baik dalam diri seorang sahabat yang lain. Oleh itu hadirin yang saya kasih sekalian, sama-sama kita berusaha kalau nak jadi orang baik, caranya apa dia? Cari teman dan sahabat yang baik. Nabi kita SAW bersabda dalam sebuah hadis, kata Nabi SAW, al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ahadukum amman yukhalil. Agama seseorang itu adalah melihat kepada sahabat baiknya, teman baiknya. Maka perhatikanlah setiap di kalangan kalian siapakah teman baik yang menjadi temannya. Tuan-tuan, maka seorang salihin menyatakan begini. Dia tunjukkan kepadaku sahabatmu, aku tahu siapa kamu. Tuan-tuan, sebagaimana kata orang alim yang lain mengatakan, sebutkan kepadaku kitab yang kamu baca, aku tahu bagaimana pemikiranmu. Kerana apa buku yang kita baca menunjukkan apakah jalur pemikiran kita. Sahabat yang kita bersuhbah dengannya menunjukkan siapa kita. Oleh itu hadirin semua, carilah dan berusahalah untuk mendapatkan suhbatun salihah, iaitu teman ataupun bersuhbah, berkumpul dengan orang yang baik insya-Allah. Allah berfirman dalam suratul Kahf, firman Allah Azza wa Jalla, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajah. Sabarlah, tahankanlah dirimu duduk bersama dengan orang-orang yang selalu munajat berdoa kepada Allah siang dan malam. Jadi kita perlu bersabar duduk dengan orang yang baik, duduk dengan orang yang soleh insya-Allah taala. Sifat kedua daripada sifat hamba Allah yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla di dalam suratul Furqan, Allah berfirman, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifat kedua iaitu dan apabila mereka itu dihadapkan kepada mereka itu daripada orang-orang yang jahil. Tuan-tuan, jahil di sini bukan makna jahil ilmu. Wallahu a'lam. Di sana terdapat beberapa tafsiran para ulama. Boleh rujuk di dalam tafsir Al-Qurtubi, di dalam kitabnya Jami' li Ahkamil Quran. Makna daripada jahil menurut sebahagian daripada mereka, dan ini kecenderungan daripada apa yang saya pilih dalam pandangan ulama tafsir, iaitu apabila mereka disapa oleh orang yang jahil. Siapa orang jahil di sini? Orang yang jahil akhlaknya. Maknanya orang yang buruk perangai. Qalu salama. Hamba Allah ini sifat dia apa dia? Kalau nampak ada orang perangai buruk, perangai jahat, mulut jahat, apa semua, qalu salama. Dia tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tak membalas perangai buruk dengan perangai yang buruk, tetapi dia salama. Dia bersikap sejahtera. Tinggalkan dalam keadaan baik. Ini sikap hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan bahasa yang mudah tuan-tuan, bahasa moden kita apa dia? Iaitu orang yang digelar hamba Allah ini tidak akan melayan provokasi murahan. Provokasi murahan. Ataupun perangai-perangai jelek dan bodoh manusia yang tujuan mereka adalah nak menjatuhkan, memalukan reputasi seseorang itu. Jadi hadirin yang saya kasih sekalian, ini perlu sama-sama kita amati. Sebab kadang-kadang kita bila muat naik status Facebook contohnya, ataupun buat status WhatsApp contohnya, ataupun kita masuk ke dalam YouTube contohnya, lalu ada orang kecam kita, ada orang perli kita, dan kita pun marah. Lalu kita pun melawan komen buruk dengan komen yang buruk. Allah Azza wa Jalla mengajarkan kepada kita sikap seorang hamba Allah apabila mereka diprovok dengan perangai-perangai yang buruk, mereka tidak membalas keburukan itu dengan keburukan. Okay? Tidak membalas keburukan dengan keburukan. Sebaliknya apa? Mereka melepaskan dan meloloskan diri mereka daripada perangai-perangai buruk manusia itu dengan keadaan yang sejahtera yang baik. InsyaAllah. Satu. Kemudian hadirin semua, yang ketiga, saya lajukan je tuan-tuan. Sebenarnya tafsir ini kalau nak diperhalusi sangat panjang, sangat detail, sangat banyak. Tetapi kita ringkaskan kerana slot kita slot tazkirah. Okey, slot tazkirah, slot kita nak ulang kaji. Dan saya sebut ni, saya ulang sekali lagi, adalah untuk diri saya.
yang selalu lupa, selalu lalai, untuk kita sama-sama ingat kembali. Sifat ketiga, walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sifat pertama tadi apa dia? Tawaduk, merendah diri. Sifat kedua apa dia? Tidak melayan provokasi murahan dengan sikap yang buruk. Sifat ketiga apa dia? Iaitu walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Iaitu sifat hamba Allah yang seterusnya adalah mereka-mereka yang yabituna. Yabituna artinya pada waktu malam. Okey, yabituna. Sebab tu rumah namanya bait, tempat kita bermalam, tempat kita tidur. Itu bait, tempat kita. Al-Quran guna walladzina yabituna, dan mereka-mereka yang pada waktu malam. Li rabbihim. Li rabbihim, mereka ambil satu ruang di waktu malam untuk Tuhan mereka. Bukan untuk makan malam, tak. Bukan untuk tukar pampers anak, tak. Bukan untuk main handphone, tak. Dia ambil satu waktu dalam waktu malam itu li rabbihim, hanya untuk Tuhan mereka. Dia fokuskan diri dia hanya untuk Allah, kepada Allah. Memang sepenuh hidup kita untuk Allah. Tetapi dia ada satu waktu yang dia tidak ada hubungan dengan mana-mana makhluk. Dan hubungan itu pada waktu itu hanya kepada Allah, seperti kita salat. Dan orang ini dipuji oleh Allah kerana dia ambil satu waktu di waktu malam. Li rabbihim sujjadan wa qiyama. Dia sujud dan dia bangun. Sujjadan wa qiyama, sujud dan bangun. Artinya apa? Dengan bahasa yang sangat mudah, sifat ketiga daripada sifat hamba Allah ini, mereka yang mengambil pada waktu malam, bangun waktu malam untuk sembahyang, melakukan salat, mengabdikan diri kepada Allah pada waktu malam. Inilah sifat yang dipuji oleh Allah. Soalannya, kenapa malam? Kenapa malam? Kenapa tak siang? Siang pun kita sembahyang. Waktu siang dan waktu malam adalah berbeza. Allah Azza wa Jalla menjadikan waktu siang untuk kita mencari kehidupan. Allah sebut dalam Al-Quran. Okay? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut. Dan menjadikan waktu malam untuk berehat. Keistimewaan malam pula berbanding dengan siang, kerana malam itu sifat suasana dunia dan alam ini menjadi sunyi. Maka ia lebih mudah memberikan bekas kepada jiwa orang yang bangun mengabdikan diri kepada Allah pada waktu malam, sunyi daripada kesibukan dengan urusan makhluk, dan dia dapat memfokuskan diri dan jiwanya hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan kalau suka atau rajin boleh buka dalam suratul Al-Muzammil. Allah Azza wa Jalla berfirman, Allah Azza, inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an. Sesungguhnya beribadah atau membaca Al-Quran pada waktu malam itu lebih menusuk ke dalam kalbu, lebih masuk ke dalam jiwa. Okay? Kerana suasana malam. Sebab itu Nabi SAW dimi'rajkan oleh Allah pada waktu malam. Kerana ini semua adalah rahsia-rahsia malam yang menjadi rahsia bumi ataupun suasana siang, kesibukan manusia, maka jiwa kita lebih jernih pada waktu malam daripada kesibukan berhubung dengan makhluk Allah Azza wa Jalla. Hadirin yang kasih sekalian, berapa minit dah ni? Berapa minit dah ni? Dah 30 minit. Oh, dia kuliah Zuhur tak boleh lama-lama pasal tuan-tuan semua nak makan tengah hari kan. Jadi kita tengok, kita ambil insya-Allah. Kita sambung. Jadi sifat pertama apa dia tadi? Tawaduk. Tuan-tuan, tawaduk bukan senang tetapi mesti diusahakan. Okey, mesti diusahakan. Okey, dan sikap sombong sangat dibenci oleh Allah Azza wa Jalla. Dan boleh dikatakan jenayah maksiat pertama makhluk yang berlaku dalam kehidupan makhluk selepas penciptaan Adam adalah sombong. Allah Azza wa Jalla berfirman tentang iblis, kata Allah, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba wastakbara. Okey, baik. Hadirin semua, yang kedua adalah tidak melayan provokasi murahan sikap buruk manusia dengan sikap buruk yang sama. Okay, kita bersikap tenang, berlapang dada, besar jiwa. Ini sikap orang yang hebat. Yang ketiga, mereka yang mengambil waktu malam untuk sujud dan berdiri kepada Allah Azza wa Jalla, melakukan ibadah kepadanya. Yang terakhir hadirin semua, yang terakhir ni kena ngapel. Kena hafal. Ngapel pula keluar bahasa Perak pula. Kena hafal. Okey, yang ini kena hafal. Hadirin semua yang ada, catat, ambil screenshot gambar ini, hafal dengan baik. Bayangkan doa yang akan kita sebutkan dalam ayat Quran ini adalah doa yang menjadi sifat dan karakter seorang hamba Allah Azza wa Jalla yang dipuji oleh Allah.
Apa dia? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sifat keempat. Walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Dan orang-orang yang berdoa dengan berkata, Rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam. Ya Allah, ya Tuhan kami, palingkanlah daripada kami akan azab api neraka Jahannam. Inna 'adzabaha kana gharama. Sesungguhnya azabnya itu adalah azab yang amat kekal, yang tetap, yang berat. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Dan sesungguhnya azab neraka Jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat tinggal bagi orang dalam kehidupan mereka. Hadirin semua, jadi doa ni tuan-tuan kena baca, kena hafal. Pak Imam, Bilal, kena ajarkan jamaah, makmum untuk doa. Dan doakan juga saya, kalau tuan-tuan teringatkan, semoga kita semua dipalingkan Allah daripada azab neraka Jahannam. Meskipun amal kita di dunia macam menunjukkan kita ni nak ke arah itu, tetapi kita pohon kepada rahmat Allah supaya Allah palingkan kita daripada azab api neraka Jahannam dan segala amal yang membawa kepadanya. Hadirin semua, kata orang-orang soleh, mereka menyatakan tidak ada sebarang kebaikan atau kebahagiaan seandainya pengakhirannya neraka. Okey. Tidak ada sebarang kesengsaraan dan kesusahan kalaulah pengakhirannya adalah syurga Allah Azza wa Jalla. Quran kata apa? Innaha sa'at mustaqarran. Sesungguhnya ia merupakan seburuk-buruk tempat tinggal. Seburuk-buruk tempat kembali. Oleh itu hadirin semua, tempat yang paling buruk dalam kehidupan manusia yang Allah ciptakan adalah neraka. Bayangkan tuan-tuan, dunia ni bukan tempat yang kekal. Okey, setara yang bukan kekal pun kita dah tak tahan dah dengan dunia. Contohnya tengah hari kita keluar panas. Panas kita kata panasnya peluh. Kan dahaga panas. Tempat yang diciptakan bukan untuk mengazab, manusia sudah merasakan azab. Bagaimana tempat yang Allah ciptakan memang untuk azab. Tuan-tuan boleh bayang bagaimana dahsyatnya siksaan di sana. Yang ini tuan-tuan kalau nak kita huraikan, insya-Allah lah kalau ada kesempatan rajin kan. Tuan-tuan doakan saya rajin lah tuan-tuan. Kan? Ada kesempatan rajin, kita boleh buka satu ayat yang menggambarkan suar an-nar fil Quranil Karim. Gambaran-gambaran neraka yang sangat luar biasa. Allah Azza wa Jalla menyebut dalam suratul Dukhan, dalam suratul Waqi'ah, dalam suratul Qaf dan sebagainya tentang gambaran-gambaran neraka. Dan ini tuan-tuan menjadi satu objektif paling utama kehidupan manusia. Walaupun sering kali kita terlalai dengan maksiat, terlalai dengan dunia, terpaut dengan dunia, melupakan kita kepada neraka dan melarikan kompas kehidupan kita daripada syurga Allah Azza wa Jalla. Apapun hadirin semua, sebagai penutupnya, insya-Allah ayat akan datang, ayat 67 berkaitan dengan sifat hamba Allah bagaimana mengurus keuangan. Tuan-tuan nanti dapat BPN kan, bantuan prihatin nasional kan. Jadi macam mana nak belanja duit tadi dapat duit 1,600, 1,200 ataupun dapat bonus ke, tuan-tuan. Jadi macam mana kita mengurus uang pun menjadi satu sifat daripada sifat hamba Allah Azza wa Jalla. Oleh itu hadirin semua, semoga Allah taufikkan kepada kita segala kebaikan, mengampunkan segala kekurangan. Allah bantu saya dan kita semua untuk kita semua dapat beramal dengan amal yang soleh dan kita diberikan kekuatan untuk meninggalkan segala perkara yang buruk yang mendatangkan kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Meskipun kita tidak memiliki aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Bateri pentingkan 4% insya-Allah. Allahumma amin. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah.